Assalamualaikum dan salam muhibah. Ya, bersama kembali di channel KJR Adventures. Dalam video kali ini saya akan mulakan perkongsian bagaimana 500 pokok menjadi 10.000 pokok. Sebelum itu sila subscribe, like, komen, dan share. Dan tekan tombol lonceng supaya Anda tidak terlepas dengan video terbaru kami. Oke, para penonton yang dihormati sekalian. Sebelum kita menanam keladi, kita harus kenal pasti tapak yang harus kita gunakan untuk menanam keladi. Kalau dalam video ini, aktiviti membajak sedang dijalankan. Tetapi tidak semestinya perlu dibajak, ya bergantung kepada struktur tanah. Ada yang cuma perlu membuat lubang ya, bersaiz 4 hingga 6 inci ataupun 12 inci kali 12 inci dengan kedalaman 12 inci juga untuk persediaan tapak. Ya bergantung kepada macam mana size, bagaimana size, ukuran size sesuatu umbisi keladi itu kita perlukan. Size umbisi keladi yang kita peroleh pula itu bergantung kepada kaedah penanaman, sama ada kita tanam di dalam lubang ataupun di bahagian yang digambur sedikit ataupun di atas permukaan tanah dengan membuat sedikit timbusan. Itu kadang-kadang mempengaruhi isi keladi yang kita tanam. Di samping faktor tanah yang sama ada terdedah dengan air yang banyak ataupun kurang air ataupun ditanam di kawasan gambut, di kawasan bukit. Dan pemilihan anak keladi ataupun sulur keladi itu sangat penting ya. Di mana size yang kita perlukan itu kita harus asingkan atau buat grading. Terpulanglah sama ada buat grade A, grade B dan grade C. Dan grade bagi setiap anak benih ini harus diasingkan dalam kelompok penanaman, tidak boleh dicampurkan. Kalau dicampurkan dia akan menyebabkan sebahagian daripada anak keladi ini akan terbantut sebab kekurangan cahaya matahari disebabkan anak benih yang lain sudah membesar terlebih dahulu ya. Macam mana kita nak dapatkan 10.000 pokok daripada 500 pokok? Baik, begini caranya. Ia tidaklah sukar tetapi memerlukan komitmen yang tinggi. Kita harus ada plan project. Dan yang paling penting ialah anggaran kos. Yang pertama sekali anak benih, baja subur, racun rumpai, racun makhluk perusak, dan juga termasuklah keperluan logistik. Jadi yang menjadi persoalan besar sekarang ini ialah kos bagi anak benih ini terlalu tinggi. Kalau untuk komposisi pengeluaran yang kecil itu tidak menjadi masalah. Tapi kalau kita merancang untuk volume pengeluaran yang besar, maka anak benih ini menjadi faktor terpenting untuk disediakan dalam amount yang banyak. Para penonton sekalian, satu pokok induk keladi dia boleh menghasilkan di antara 5 hingga 20 atau lebih anak keladi. Dan tempoh matang anak keladi itu bergantung kepada cara kita memelihara induk keladi tersebut. Sama ada dibaja, cukup airnya, ataupun aktiviti merumput. Kaedah terbaik ialah kita tuai sebanyak 2 kali ataupun 2 intake. Fasa pertama kami tanam 500 pokok induk keladi dan kami berjaya menuai sebanyak 1.000 lebih ya anak keladi. Dan daripada 1.000 anak keladi itu kami tanam kembali dan berjaya menghasilkan sehingga 12.000 anak keladi. Jadi kita harus ada jadwal untuk kajian tindakan. Seperti yang kami laksanakan ketika kami tanam 500 pokok keladi. Di bulan kedua kami sudah standby dan sudah sediakan tapak untuk 1.000 anak keladi yang dituai daripada 500 pokok tersebut. Dan pada bulan yang ketiga dan keempat tapak untuk 10.000 kami sudah sediakan, tetapi kami perlukan tempoh ya yang agak lama sedikit, yaitu di antara 2 hingga 3 bulan untuk menyediakan tapak tersebut karena ia adalah kawasan baru kawasan hutan dan perlu dibersihkan. Oke, next video kita akan bercerita lagi dan proses menuai anak benih akan kami paparkan dalam video berikutnya. Baiklah,
Jangan lupa subscribe dan tekan tombol lonceng untuk notifikasi video berikutnya. Bye-bye.